Maisur okey, sihat. Macam mana perjalanan tadi? Alhamdulillah, sihat. Saya akan hantar Pemaisuri sampai ke bilik. You, I'm okay. Baru lagi. You buat apa? Kapet merah. I'm Pemaisuri, you ke? You ni. Kita dah keluarkan senjata Ramadan kita. Saya bagi awak RM1,000. Saya bagi awak kebenaran untuk beli 5 barang. And saya bagi awak 20 minit. 104 tak cukup. Kalau 99, 154 tolak dengan daya. Dah tak cukup kot. Tak boleh kot. Tak lepas. Tak lepas. 1 minit 16 saat. Tak masak ni tak jumpa. So that's why kalau bersama waktu tu kok jadi, then dia sedih pregnant lah. Buntin belamin. Oh ni dipanggil buntin belamin. Alhamdulillah. So guys, so hari ni kita ada special episode. We are the special guests. We have the new wed couple. We have Isa and Lisa dekat episode ini. Let's go. Okay, kita ada anak buah Kaipi. Kaipi. Safia. Safia. Dengar. Nama dia Capia. Safia. Safia umur berapa? Tak tahu umur. Okay, sebenarnya kita barai gila because kita tak tidur nak dekat 14 jam. Dia tidur lah. Tak tidur. I pun belum tidur, bro. You never sleep. Yeah, bro. I hyper for your wedding, bro. Apakah harga outfit anda? Apakah harga outfit saya? Berapakah? Ya, you understand my question. Ni untuk nikah aja, jadi kita ambil nombor-nombor. Okay, dah bukan. I ceritalah. Ini adalah lebih kurang. Ini adalah. Tak, ni berapa? 2-300 je. Oh. Lisa punya mahal sikit lah. Dia duit dia kerja. Understand. Dia suka Makeup. Get ready all dia tak suka makeup tapi dia suka outfit ah, pakai-pakai je. Faham bro? I rasa pakaian ni berapa? RM10,000 lah bro. Tak RM10,000 you. Je. Bro, apakah plan anda lepas kahwin? Plan saya lepas kahwin? Ya. Yeah. Saya nak bawa Lisa pergi honeymoon. Itu satu. Lagi satu, saya nak buat reception kat France. InsyaAllah. Kat depan. Eiffel Tower. Yeah. Daripada kecil lagi. My target is nak buat Eiffel Tower and I bincang dengan Lisa. Lisa nak buat juga kat France. So kita plan insyaAllah lepas raya ni kita nak belikan tiket untuk 100 ke 150 orang untuk ke France. Adalah satu tempat kat depan Eiffel Tower tu. InsyaAllah. Doakanlah. Sure bro. InsyaAllah. Bro, so what berapa harga already spent for the wedding bro? Berapa harga? Ini bukan wedding lah, habau. Nikah mah. Nikah bukan wedding. Any plans untuk baby bro? Baby. Sebenarnya kita baru nak launch satu projek. Reality show. Tapi kita nak buat di YouTube. Jadi mungkin untuk enhance that project mungkin tak sesuai sekarang, but insyaallah kita akan buat secepat yang boleh. Insyaallah habis projek tu je kita buat insyaallah. Insyaallah. You okay ke? Okay. Okay. I pun dah tua. Okay, jom you. Bro, okay bro. Antara you both kan bro. What yang you nampak dengan Lisa that you got attracted and you also same. Okay. Okay, apa yang membuatkan I suka Isa kan? Yeah. The way he care about me lah. Dia kisah saya. Lepas tu dia jaga saya. Macam jaga tu macam ni tau. Macam respect woman lah. Respect woman satu. Sangatlah happy go lucky ya. Happy go lucky tu you lah. Tiba-tiba time kita tengah kahwin tadi pun dia boleh gurau benda tu. Macam like. Oh itulah reason dia. Tapi untuk saya dia respect lah. Respect perempuan. Sebab tu lah. Dia start macam darjat wanita sangatlah tinggi tak ada cerita. Understand? Bro, what about you bro? Tak. I nak sambung sikit yang dia punya. Okay. Apa? Saya macam tu bukan sebab saya personally macam tu. Sebab family saya macam tu. Understand kalau korang tengok kat video kahwin apa-apa yang korang. Kalau korang ada tengok mak saya semua purda and macam tu dan family saya memang ajar macam tu lah. So for me apa I nak menyorok lah, I malu. Okay, I attracted dengan you. Satu, perangai yang baik dan maintain baik. Okay, saya susah nak percaya perempuan. 2 tahun kita cuba kenal satu sama lain. At the end, dia memang baik. Dia memang baik. Even not untuk I je, untuk family I, semua dia sangat baik. Kalau berlakon maksimum, asal bulan 2 bulan dah kantor kan. But dia 3 tahun maintain perangai dia yang sangat baik. Saya suka perangai dia. Saya tak tengok wajah sangat. Serius.
Kalau dia tahu ex-ex saya semua tak cantik. Faham tak? Adalah yang cantik juga. Tapi kebanyakannya ada yang gemuk, ada yang banyak jerawat. Faham tak? Faham. Tapi untuk mata saya, dia nampak cantik bila dia baik. Understand? Bila dia baik, akan nampak cantik. Macam tu. Bro, so you guys dah together for 3 years lah. 3 tahun. So dalam 3 tahun tu, ada masalah yang you guys face and then you guys overcome? Ada. Ada banyak? Ada. Bro. Ada jugalah. Contoh dia macam. Banyak ujian. Banyak ujian. Ujian, oh. Ya. Pernah gaduh, lepas tu tak jumpa. Sebulan, oh. Sebulan ke sebulan setengah something. Tapi masa jumpa tu balik. Masing-masing buat hidup sendiri kan? Sekarang dah boleh macam ni lah. Okay, when you guys nak kahwin right bro, ada tak ada any nak tangkap gambar dengan pengantin sebenarnya. Boleh laju sikit. Bro, no, dalam your process nak get married, ada surprises-surprises yang you nampak popped up? Benda kejutan. Satu is sangat mudah. Biasanya orang cakap kalau majlis atau proses nak halalkan ni mudah, maksudnya sesuai lah pasangan tu dengan kita. Itulah kejutan dia. Sangat mudah. Sebab kebanyakannya ada orang handle. Okay bro, I got like satu soalan. You guys cakap you guys for together for 3 years right, dating for 3 years. Tapi ada couples yang tak boleh last untuk 3 tahun. So what is your secret to be together for 3 years? Okay, apa yang I tak lupa dekat you eh? Berita apa? Masa tangan I luka. You suruh I pergi ke hospital cepat. You terus you call I, apa tu jadi? Sebelum dia suruh aku pergi hospital kan. Dia suruh aku pergi hospital, lepas pergi hospital baru dia marah aku. Why? Sebab kecuaian akulah. Oh. Aku benda tak ada kena-mengena, tiba-tiba tangan aku berlubang macam tu. Dia suruh aku pergi hospital terus. Lepas tu dia cakap, lepas tu baru dia marah aku. Dia cakap, you ni itulah you cuai lalai macam tu. Bro, what about you bro? Dia tolong abang I time I sakit. Oh. That was very special for me. Faham bro. Bro, so okay. What is yang your advice to people yang nak kahwin dengan in an early age, berusia young? Okay, I'm the person that tak percaya kepada umur adalah sebab matang. I percaya kepada pengalaman adalah sebab matang. Nak kahwin 21 tahun ke, 17 tahun ke, 18 tahun ke, pergi mampus lah kahwin je. As long you matang. Kalau tak matang, tengok orang kahwin, best-best, awak pun nak kahwin. Jangan buat lah. Sebab kau menyusahkan, bukan saja menyusahkan perempuan tu, malah kau akan menyusahkan family dia, kau akan menyusahkan, kau akan buat hubungan dia dengan keluarga jadi susah and so on. So jangan buat kerja bodoh. So Lisa, lepas kahwin, are you still gonna be active on social media? Kalau husband aku benarkan, aku okay je. Kalau dia cakap jangan, no, aku tak buat lah. Wow. Okay je kot. Tak ada apa dia. Tak ada apa, boleh je. Understand. Lisa, apakah benda yang Isa buat yang you tak suka? Dia suka buat macam benda, contoh dia mandi sungai. Dia akan lompat tempat yang paling tinggi sekali. Kau tahu tak, dia tak tahu bawah tu ada batu ke apa. Dia suka buat benda yang sangatlah macam benda yang bahaya. Tapi dia tak babitkan orang. Dia diri dia sendiri je. Dia macam terjun tempat tinggi, panjat pokok tinggi, potong tu potong ni. Macam tu. For me, I ada penyakit ADHD. Jadi siapa yang kaji pasal ADHD ni, untuk orang biasa ada satu jenis chemical yang akan release bila kita rasa best. Itu macam dopamine, serotonin and so on. So untuk orang yang ada ADHD ni, dopamine dia takkan release banyak. Dia sangat little. So kalau I nak dapatkan dopamine, rasa best yang awak boleh dapat bila makan saja mungkin rasa best kan, I kena buat something yang gila. Lompat daripada tempat tinggi atau bawa kereta laju gila, then only I rasa best tu. Understand bro? Setakat bawa 150 km per jam, benda tu tak bagi. Boleh pergi gaji lah pasal ADHD. So I ada ADHD. So that's the thing lah. I'm sorry, don't leave me, I know you. I rasa kan diorang semua nak balik dah. You tengok Tok Wan Anduk memerontak. Ni depan ni. Tok Wan nak balik. Okay. So tetamu semua nak balik. Jadi kita ends the boleh ya. Guys, korang nak tahu apa-apa pun, saya dah kahwin ya. Wow. Isa Nostra dah kahwin dengan Isa. Okay. Hey guys, what's up? It's your girl Isa Nostra. Hey, alright.
Hey, what's up? It's your boy, what's up guys? So, hari ni my permaisuri, my wife akan pindah ke sini. So, hari tu dia dah balik-balik ke sini. Lepas tu dia nak packing-packing barang dia semua. So, hari ni dia akan sampai ke sini. Ni second time dia datang ke sini. Jadi, aku nak sediakan kapet merah. Saja perempuan, aku nak surprise dia. Macam ada kapet merah, start daripada depan ni sampai ke bilik. Macam tu. So, lori ni dah sampai tapi dia belum sampai lagi. Dia akan parking kereta kat mana eh? Bagi dia parking sana kan. Ke kanan. Alright. Okey, letak sana. Ni permaisuri nak datang ni. Biar dia terkejut. Ish. Ish, itu ni bukan-bukanlah. Saja kan. Bagi dia terkejut, tergempak. Cukup belah kanan je sebab angin daripada kanan. Permaisuri saya tengah datang. Aku nak tengok apa reaction Lisa nanti. Okey, letak hujung, letak batu. Permaisuri nak datang ni. Dia kacau laluan. Kau ajar sofa ni. Ada kacau laluan kau main tu. Okey, luar je batu eh. Dah tak perlu batu dah. Sampai ke bilik ni nak kena tempat permaisuri berjalan. Permaisuri tak boleh kena lantai tau. Jangan main gila. Okey, cantik. Jangan lalu atas kapet. Okey, jom. Okay. Ini mesti Lisa terkejut beruk. Jagi kan barang Lisa kan. Jadi kau kena ikut kapet dia bawa. Okey, nanti saya akan bagi tahulah apa konten ni. Okey. Okey, Lisa dah sampai. Okey, aku nak tahu reaction dia apa. Sebelum kau sama tengok video, aku nak cerita dulu cara aku buat duit selama 4 tahun. Ni salah satu platform yang aku pakai. Okta. So, Okta ni adalah trading app yang mana kau boleh pakai asalkan korang ada phone and internet. And untuk bulan Ramadan ni, Okta ada buat promotion Ramadan promo. So, promo ni start daripada 11 Mac hingga ke 9 April. So, untuk setiap 2 lot trading, maksudnya kau dah dapat tiket untuk cabutan bertuah. Untuk setiap 1 lot trading, Okta akan buat 10 sen diorang akan masukkan ke tabung derma Okta. So, untuk setiap satu tiket cabutan bertuah tadi, korang berpeluang untuk menang iPhone 15 Pro Max, Samsung Galaxy Watch 6, malah annual subscription untuk Financial Magazine. So, untuk siapa-siapa yang dah ready, so korang boleh pergi download Okta sekarang and pakai promo code aku ISA2024 time korang buat first deposit korang. Korang akan dapat 100% free deposit and 15% pengurangan trading price kepada orang yang terpilih setiap minggu. And mulakan trading and cuba menang cabutan bertuah yang paling besar untuk bulan Ramadan. So, jom sama tengok video. Sini. Up. Oh, menerima kehadiran permaisuri.
Permaisuri. You tak boleh pijak ni lah. Tak boleh pijak selain daripada kapet merah. Sebab you permaisuri rumah ni. Okay? You kenapa ni? Menerima. Saya cuba ke lipstick sikit. Ah, tu lori you pun dah sampai. You barang you pun I tak bagi. You jangan jalan tempat lain lah. Okay, jalan je ni. Raya dah kenapa? Tunggu ya. Dia ada upacara. You sampai ni ada upacara. You bukan kosong. Tim, barang Cik Lisa kita tak boleh kena bawah langsung tau. Ini protokol kami. Okey? Okey, Didi sini. Didi. Okey, Cik Lisa. Maisuri. Maisuri okey ya? You kenapa you? Maisuri. Permaisuri. Apa ni macam kahwin ke? Dia nak buka kasut je lah. Permaisuri tak perlu buka kasut permaisuri. Permaisuri okey, sihat. Macam mana perjalanan tadi? Alhamdulillah, sihat. Ha? Okey ke buat perjalanan tadi? Jangan turun daripada kapet permaisuri. Saya akan hantar permaisuri sampai ke bilik. Sekejap lagi, setiap satu barang permaisuri, saya akan pastikan tak ada satu pun kena kat bawah. Okey. Lalu macam ni straight ke bilik. Oh. Ini protokol bawa permaisuri. Eh, sorry, sorry. Lagi. Permaisuri. Permaisuri. Jangan permaisuri. You, I okay. Baru lagi. You buat apa? Kapet merah. I bukannya. Ha. I permaisuri you ke? You ni. Macam tak tahu lah salah you. Memang I cakap I hargai you sendiri, I nak peluk you. You jalan sekali dengan I. Janganlah you jalan dengan I. I sampai ke bilik. Ha. Itu yang nak pergi royak je tu. Sampai ke bilik. Terima kasih you. Ha, sini. Ha, permaisuri. Red carpet permaisuri. Terima kasih you. Ha. Tapi itulah you. Ha. I sebenarnya nak beritahu you. Nak asal dah je. I nak ambil air semayang dah. You pegang tangan I. Kita nak asal dah. Okay, semua orang boleh start masukkan barang ke bilik. Lepas tu, red carpet ni akan bersambung ke satu lagi tempat. Sebab memandangkan sekarang ni Ramadan. Dah masuk Ramadan eh. So I plan nak masak-masak lepas kita buka gerai. You nak? Yeah, okay. Buka gerai. Kan? Yeah. Buka gerai tepi jalan. You okay ke? Kenapa? I nak meniaga, tak bagi. Tak. Yang ni bagi percuma. Oh, kita okay, masak-masak okay. Banyak-banyak. Lepas tu kita bagi percuma kat dia. On. Jatuh. Okay, guys, saya nak cakap suami saya ni selalu buat surprise yang unexpected. Jom. So, lepas ni aku akan bawa my beloved wife untuk pergi masak-masak. Saya akan nak buat buka gerai. Jom. Alright. So, harinya dah sampai. Malam bertukar siang, siang bertukar malam. Sekarang ni pukul 4.15, tak silap saya. Ke pukul 4? 4.30. Allah. Ingatkan nak keluar dengan isteri tercinta. Nak pergi mall. Nak buat game. Okay, aku ada plan nak buat game like pergi kat orang tak kenal, pergi kat dia. Bang, saya bagi abang masa 30 saat untuk habiskan RM1,000. Abang wajib beli 5 barang. So, dia dapat tak beli 5 barang untuk habiskan RM1,000 tu? Itu lah. Something like that. Tapi sekarang ni, memandangkan dah pukul 4.30, aku kena pergi. As-salatu khairum minam na'um. Cik, suami ni sali siang. Astagfirullah Ramadan. Okay, yo, kita pergi solat dulu eh. Isteri tercinta. Ya, suamiku. Suamiku. Nak pergi mana ni? Kita nak pergi mencari cinta dalam kemari.
Tak you, I ada plan. I nak pergi ke mall. Memandangkan sekarang kan bulan Ramadan. Ha? Pergi jumpa orang awam. Cakap dengan dia, aku bagi kau masa 1 minit dan 1 ribu dan kau wajib beli 5 barang. Kalau kau berjaya buat benda tu, 5-5 barang tu adalah kau punya. Ah, baba. So kita boleh tengok macam mana dia manage masa, dia manage barang yang dia suka 5 barang dalam 1000. Dan kalau dia terkurang, kalau dia beli-beli, dia terkurang, tak apa, dia boleh dapat semua barang. Tapi kalau dia beli-beli, tak cukup 5 barang. Maksudnya dia dah beli barang-barang semua, tapi tak cukup untuk beli 5 barang. Masa dah habis, kita akan rampas semua barang. Itu best buat benda ni. Best? Itu kenapa saya nak buat benda ni? Kenapa? Sebab ada duit lebih. Sebab kan, saya tak fokus sangat pun dengan investment Okta. Tapi minggu ni, alhamdulillah walaupun tak fokus, dapat juga duit Malaysia RM8,000 lebih. Ya. Yeah. Jadi pergi je lah infak kan. Kan? Okay. Okay, let's go. Sekarang ni jom kita pergi solat dulu. Solat dulu lah kan. You. Lepas tu, apa target you kahwin ni? Weh, saya nak ada anak lah. Weh, jangan pegang saya. Target saya, saya nak bawa awak masuk syurga. Sheee. Yelah, itu adalah tanggungjawab awak kan? Yelah. Alright, jadi kita dah keluarkan senjata Ramadan kita. Jeng, jeng, jeng. Pergi bazar Ramadan belanja orang. Tak ada. Pergi ke bazar membeli cekodok. Hey, mana kau nak cedok? Bukan. Pergi ke pasar membeli bawang. Ayolah kita membawang. Why? Itu dah tak rupa pantun you. Ya. Yeah. Itu rupa macam syair. Syair? Pergi ke pasar membeli bawang. Syair. Eh, tak kena ke? Tak kena. Sebab satu tu panjang sangat, satu lagi tu pendek. Kita dah keluarkan duit. Sekarang ni jom pergi cari mangsa. Kita buka game. Okay, so kita dah sampai. Kita dah sampai ke Mall ICT. Jom. Let's go. Kalau mangsa, ya, kita cari orang yang macam memalukan lah. Ha? Kita pergi sini tak, lah. You. You janganlah pegang saya macam ni. Saya tengkat. So, sekarang? Boleh. Tapi sebelum tu. Okay. Terima kasih. Saya bagi awak 1,000. Saya bagi awak kebenaran untuk beli 5 barang dan saya bagi awak 20 minit. Kalau awak dapat buat 3-3 benda ni, semua barang tu adalah awak punya. Tapi 5 barang dalam masa 20 minit habiskan 1,000 tu. Antara 3 benda tu kalau tak dapat buat mana-mana satu, awak kalah. Kalah bermaksud apa? Tak dapat. Awak kena pulangkan balik. Pulangkan semua. Baliklah semua. Ha, maksudnya barang-barang yang awak beli tu semua saya akan ambil. Ya. Yeah. 5. Ah, fikir. 7. 8. 9. 10. Tapi awak tak boleh berpecah ke kedai-kedai berbeza. Awak kena beli 5 barang. Kalau lebih daripada 5 barang, awak kena pulangkan semua duit. Kalau kurang daripada 5 barang, awak kena pulangkan semua barang. Okey? 20 minit awak bermula sekarang. Boleh pergi Zara, Zara. Ada Zara tak? Salah saya kira-kira. Eh, tapi 5 barang. Okey. Oh, nampak gaya. Diorang masuk ke Charlie's Cake. Saya nak masuk alasan dan tengok kasut. Okey. Masa berjalan tak? Anda. Tak ada. 5.46. Tak tahu. Saya tak set masa tadi. Jersey pun boleh. Saya nak topi Adidas tu. Tak boleh. Tambah tadi? 249 eh? Haa. Dengan 1,000. Okey, 154. Kita kena pilih. Sekejap. Gap. 65. 33 berapa? 65. Kalau lebih RM1, tak boleh juga? Tak. Tak boleh juga.
Okey, sekarang ni kau punya plan apa? Topi kasut 3, topi 2. Topi yang ni 199. Lepas okay, tu yang ni 58. Okey, betul. Kiranya lebih RM1 lah. Ha, kiranya RM1,001. Tak boleh. Tak boleh. Itulah challenge. Sebab tu saya bagi masa yang agak panjang, 20 minit. Saya stalking, boleh tengok stalking ah. Ah, stalking. Tak boleh kak. Saya nak bagi idea. Kau nak dengar idea tak? Nak. Okey. Korang beli 4 barang yang betul-betul korang perlukan. Tak kisah harga berapa kan. Nak dekat RM1,000. Lepas tu last kali masuk supermarket, cukupkan. Kau nak beli yang ni je, lepas tu kita cukupkan kat supermarket. Ni. Ni. Last 10 minit. Yang ni ada tak 3 saiz untuk kita orang? Kau satu dua? Saiz 5 kot. Okey, kita orang nak beli kasut tu. Okey. 3 pasang. Lepas tu nak beli topi satu. Okay, satu. Dan selebihnya kita akan beli dekat supermarket. Supermarket. Adakah anda pasti tinggal 9 minit? Alamak. Kalau awak tak sempat buat salah satu rules dia 1000, 5 barang atau 20 minit tak sempat, saya akan ambil balik semua benda. Alright. Okey. Sempat tak? Sempat ikut. Village grocer bawah je. Tak sempat, serius tak sempat. 100 sempat tak cukup. Kalau 99, 154 tolak dengan 55 ada 55. Aku menggigil weh. 99. You. You rasa diorang akan success atau lose? I rasa dengan adanya yang tudung hitam tu kan. Yang dia pegang calculator tu kan. I rasa akan. Sebab menang. Akan menang. Sebab dia nampak macam professional. Wow. Kita tengok seberapa pro dia ni. Ada tak barang RM55? Ha. Yang cukup dengan 55. Eh, 59 je adik. Ya, aku shaking masalahnya. Mana? Okey, ambil jom. Dah, settle. Dah, kita kira balik. Yang ni 199 kali dengan 3. Lepas tu tambah dengan 55. 45. Tambah 99. Banyak lagi bodoh. Asal aku kira satu. Tu kali 4 aku tadi tambah 199. Eh, tak cukup lagi. Jap. Dah lebih 5 barang. Jap, salah. Alah, aku lupa. Bodohlah. 199 kali 3. Cakap 199 kali. Kejap. Bahagi dengan berapa? 5 barang. Satu barang kena RM200. Ain, jangan Ain. Aku dah malu dah. Dia nak 5 barang kan? Alamak. Dah, dah tak cukup kot. Tak boleh kot. Tak lepas. Dah paid up. 1 minit 16 saat. Tak masalah, tak jumpa. Kurang RM4. Okay, cuba bagi tahu saya apa yang tengah berlaku. Kita orang rasa tak boleh sebab 5 barang kan? So, macam tak cukup syarat lah kiranya. Faham tak? Kiranya lebih RM4. Kurang RM4. Apa yang kita orang pilih untuk 5 barang. Tutut. Time's up. Terima kasih. Sorry. Awak baru saja melepaskan peluang untuk memiliki barang RM1,000. Kenapa? Awak rasa kenapa gagal? Sebab Kalut. Okey. Lagi satu, untuk 5 barang tu macam nak cukupkan RM1,000 tak cukup. Maksudnya macam ada yang kurang RM4, ada kurang. Okey. Kalau saya cakap lah, awak ambil 4 barang. Lepas tu awak pergi tanya dengan kaunter, boleh tak tolong check POS awak? Apa harga barang yang RM17? Lepas tu pergi ambil RM17. Betul tak? Betul tak? Boleh pergi kaunter tanya, bang, tolong cek barang yang harga RM17, berapa yang tak cukup kan? Mesti dia boleh cek dekat POS dia. Tahu POS tu apa? Tahu. Point of sale system tu. Macam mana buat awak gagal? Saya nak pergi test orang lain. Okay, bye. Terima kasih. Boleh. So sekarang ni dah waktu berbuka. Jadi kita terpaksa melarikan diri. Alright, jadi kita akan sambung selepas berbuka. Saya nak pergi ke klinik untuk cek betul ke Lisa Nur sedang mengandung. Sebab suami saya dah cakap, bagi satu line. Sebab dia tak tahu saya mengandung ke tak. Tapi betul lah, kita tak boleh post awal lah. I mana lah tahu you datang pergi test pen satu line. You bukan test pen, you. Tak. You, I terima you cakap satu line tu. So, ini hari period hari pertama kan. Okay, so kahwin kat sini kan. So, mungkin ni dah tengah-tengah ni dah hari subuh. So, that's why kalau bersama waktu tu, kok jadi. Then, dia sudah pregnant lah. Buntin belamin. Ni dipanggil buntin belamin. Tak kira ni sebab tu kita kena tahu. Macam tak kira. So, and then lepas tu dia macam sama-sama. So, bila sama-sama, saya suspect at least baru 4-5 minggu. Baru 4? 4 kali minggu. Kita tengok kalau 23 hari bulan tu kan. Actually, dia ada kereta dia. Sekarang 23 hari ni 17 tak?
baru lagi. Baru nak masuk 4 minggu. 3 minggu lebih lah kat sini. 3 minggu? Macam mana betul. Boleh jadi 3 minggu? Tak, yang ni kira ini tarikh. Kira tarikh. Tarikh yang masa pirik punya. Betul. Kita kena ikut tarikh. Kesuburan. Kira tarikh subuh, bukan tarikh kahwin. Bukan tarikh kahwin. Bukan tarikh kahwin. That's why dia tarikh hari pirik dia. Kita tak ada kahwin. First day I pirik. Lepas tu dah habis pirik tu subuh. So doktor campur sekali tu jadi 3 minggu, 4 minggu macam tu. Kalau nak kira kan, kalau contoh you tak nak kira kesuburan ni kan. Baru seminggu lah macam tu kan. Seminggu. Positif tu baru 2 minggu daripada hari subuh. Tapi kita tak kira 2 minggu. Kita kira 3-4 minggu. Kalau nak scan sekarang pun boleh? Boleh nak try. Tapi takut tak rampak je lah. So, mengandung ke tak mengandung ni doktor? Kita kena kira mengandung untuk positif. Mengandung? Ya, nampak dah yang tempat ni. Doktor dah tunjuk ni, nampak ni you. Dia kalau tak mengandung, tak ada yang putih ni. Yeay, mengandung. Tapi tak nampak sangat. Rahim dah mula tebal. Tapi baby kantung tu tak nampak sangat lagi. Sebabnya dia masih apa? Lagi awal. Baru baru 7 hari. Aku kahwin baru 8 hari macam tu. So tu yang pelik tu, doktor cakap, tak, ini 4 minggu ni. Rupanya 4 minggu tu daripada tarikh subuh isteri. Bukan tarikh kahwin. I dah syak dah you. Tak adalah. Cecair tu power lah ni doktor. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, laju ke buat kata orang. Dia ni doktor semalam. Dia dah bawa kat saya test pen yang separuh line tu. Dia kata, you, I mengandung. Yang ni dia sama-sama, sama je lah. Betul. Yang ni memang positif kan? Sama, kalau tak ada, dia akan ada ni je kan? Yang ni tak ada. So, dia takkan positif. So, sekarang ni kita tengah sabar, tunggu, tenang. Alright. Jadi, alhamdulillah. Lepas 2 minggu saya update lagi ya. Okey guys, tu je. Lebih on maksudnya betul mengandung 7 hari. Alhamdulillah.